Jadi tuan-tuan, kalau lagi sekali dia kata nak meretrikavasi, apakah tuan-tuan akan turun bersama dengan saya? Turun dengan saya ke tidak? Ini nak bagi isyarat. Kita nak bagi tahu. Jangan usik tiga perkara ni. Boleh tuan-tuan lagi sekali saya dengar? Musuh kita bukan orang Cina. Musuh kita bukan orang India. Musuh kita sebahagian kecil ahli politik pengkhianat yang tak sedar diri tentang kedudukan mereka. Baik tuan-tuan, nanti kita akan mendengarkan mutiara-mutiara berharga daripada Tuan Guru insyaAllah. Baik, masa kita berjalan. Seterusnya, saya mempersilakan aktivis yang banyak memperjuangkan isu-isu yang melibatkan kepentingan umat Islam. Satu pertubuhan yang menjadikan agenda Islam sebagai perjuangan mereka. Dipersilakan yang ber La ilaha illallah.